Pak Ibrahim, terima kasih. Soalan kedua, terima kasih yang bapak. Silakan yang bapak Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keluarga Malaysia. Terima kasih kepada yang bapak Pock Dixon, ketua pembangkang. Soalan mengenai uh, aktiviti pemantauan aktiviti pembalakan di kawasan hutan, khususnya di hutan Simpang. Tuan Yang di pengurusan hutan di Malaysia adalah berteraskan kepada satu prinsip iaitu pengurusan hutan secara berkekalan ataupun dengan izin Sustainable Forest Management, SFM dan ini adalah selari dengan dasar perhutanan negara kita Malaysia. Kementerian Tenaga dan Sumber Asli melaksanakan pelbagai pemantauan terhadap aktiviti pembalakan Khususnya di kawasan hutan simpan kekal atau HSK melalui jabatan-jabatan yang ada di bawah Kementerian ini, khususnya jabatan perhutanan Semenanjung Malaysia (JPSM) dan juga jabatan-jabatan perhutanan di negeri-negeri di Malaysia dan juga Sabah dan Sarawak. Antara langkah pemantauan yang telah diambil oleh Kementerian dan juga jabatan-jabatan berkaitan, secara umumnya ada tujuh langkah. Yang pertamanya kerajaan mengadakan pengawalan terhadap pembukaan kawasan usaha hasil iaitu melalui pelaksanaan apa yang disebut catuan tebangan tahunan ataupun CTT yang mana CTT ini diluluskan oleh majlis persidangan majlis tanah negara yang ditetapkan selama setiap rancangan Malaysia iaitu lima tahun sekali satu CTT ditetapkan Penetapan CTT berasaskan kepada keupayaan pemulihan semula jadi atau natural regeneration capacity bagi setiap kawasan yang diusaha hasil. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, untuk rancangan Malaysia ke-12 iaitu 2021 hingga 2025, CTT yang diluluskan oleh MTN adalah sebanyak 188,550 hektar untuk 5 tahun maknanya setahun sekitar 37,710 hektar untuk semua negeri-negeri dan sebagaimana kita tahu bahawa CTT adalah melibatkan kawasan hutan simpan kekal tetapi ianya yang dikategorikan sebagai hutan simpan kekal pengeluaran dan bukannya hutan simpan kekal pelindungan. Langkah yang kedua ialah pelaksanaan pensijilan Malaysian Criteria and Indicators for Forest Management Certification ataupun MCNI bagi negeri-negeri yang terlibat dengan aktiviti pengeluaran hasil kayu balak. CJ ini adalah sebagai satu kayu pengukur pelaksanaan prinsip SFM yang diiktiraf di peringkat antarabangsa. Yang ketiga, Melaksanakan aktiviti penguatkuasaan hutan secara bersepadu di mana bukan hanya Jabatan Perhutanan tetapi juga uh, dilaksanakan uh, bersama Jabatan-Jabatan lain, PBT, Pejabat Tanah, PDRM, JPJ, Perhidilitan dan sebagainya. Ada juga unit risikan untuk merisik uh, penceroboh hutan dan juga digunakan teknologi terkini FMRS ataupun Monitoring Using Remote Sensing GIS geographical information system GPS global positioning system. Yang keempat juga adanya unit integriti di dalam kementerian ini dan juga di Jabatan Perhutanan yang diketuai oleh pegawai daripada SPRM untuk membenteras ketirisan hasil kerajaan daripada sektor ini. Yang kelimanya melaksanakan inisiatif ini di Sarawak ya buat tuan di tua yang disebut continuous monitoring of surveillance atau komos ini di Sarawak kemudiannya di Sabah mulai tahun 2010 semua pemegang lesen jangka panjang ataupun sustainable forest management license agreement dan lain-lain lesen pembalakan diwajibkan diaudit oleh independent third party auditor ini di Sabah dan ini telah didapati berkesan. Dan yang ketujuh, wujudnya pembukaan Pusat Pemantauan Sumber Hutan Negara di JPSM yang juga dipanggil di dalam konteks kementerian War Room yang bertujuan untuk mengesan apa-apa perubahan di dalam kawasan hutan simpan. Tuan Yang Diputera, KETSA memandang serius pembalakan haram dan kesalahan hutan yang lain dalam hutan simpan kekal ini dan sehingga 31 Julai 2020 terdapat tangkapan untuk kesalahan hutan dan juga pembalakan haram semenanjung 26 kes pembalakan haram 184 kesalahan hutan yang lain di Sabah 37 pembalakan haram 3 kesalahan lain di Sarawak 93 kes pembalakan haram 15 kes kesalahan hutan yang lain dan kita juga uh, sedang membuat uh, perancangan untuk meminda beberapa undang-undang yang berkaitan akta perhutanan negara ordinan hutan di Sarawak dan juga enactment hutan di Sabah. Ini semua untuk meningkatkan aktiviti pemantauan terhadap pencerobohan hutan di negara kita. Untuk makluman uh, Ali Yang Berhormat, sepanjang tempoh PKP aktiviti perhutanan uh, aktiviti penguatkuasaan hutan adalah essential services. Oleh sebab itu kawasan-kawasan yang berupa hotspot atau berisiko tinggi terhadap kesalahan ini sentiasa dipantau oleh pihak berwasa. Terima kasih Tuan, -tuan. Terima kasih, Menteri. Terima kasih Mbak Menteri. Terima kasih. Terima kasih Menteri dan terima kasih atas penjelasan Menteri. Saya nak jelaskan bahawa persoalan ini bukan baru, sudah menjadi masalah kepada negara puluhan tahun. Saya teliti semua jawapan kementerian yang lalu terutama tahun 2020. Oh, Temeluh, Pematang Pauh, Petaling Jaya, Maran, uh, Kemaman. Dan jawapan-jawapan itu seperti mana yang disebut oleh Yang Mohd Menteri, bunyi meyakinkan. Tetapi kenyataan yang ada sekarang apa? Pembalakan haram masih berleluasa. Kelulusan yang tidak mengikut kaedah persetujuan bersama yang diluluskan di Menteri Tentakan Negara masih berlaku. Dan walaupun kita tahu tentang kedudukan undang-undang, tentang perkara 74, dua dalam kurungan, kuasa negeri, saya tidak pertikai itu. Saya pertikai dan soalan saya itu merujuk kepada pemantauan dan tindakan. Kemudahan yang diberikan kepada Jabatan Perhutanan dan Perlilitan itu cakap agak canggih. Dan sekiranya ada keperluan, kita bersetuju untuk memberi sokongan kemudahan tambahan. Sistem uh, Forest Monitoring Using Remote Sensing Plus 5 Continuous Monitoring Or Surveillance, yang disebut Sebagainya tadi, semua itu menarik Soalannya adalah Mengapa Pembalakan haram yang Memusnahkan persekitaran Menyebabkan banjir dan lain-lain itu Berterusan Walaupun dasar-dasar itu Berjalan terus, itu yang saya nak tegaskan Bukan ambil tindakan-tindakan Kecil Uh, dengan izin uh, yang dipertua satu min satu setengah minit iaitu pengalaman saya masa kita buka universiti utara malaysia pemalakan haram berlaku bila ditanya tak kelihatan katanya tanah dah botak lori-lori balak dia bawa keluar kalau jarum dia bawa keluar saya faham dia agak rubit jadi perkara ini tidak boleh diizinkan berlaku dan kita minta menteri ada political will garis untuk menangani masalah pembalakan haram cara tegas dari negara kita. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Pak Dixon Ketua Pembangkang atas prihatinnya beliau terhadap masalah pembalakan haram di negara kita ini. Sebagaimana yang disebut oleh Mbah Ahmad memang kita akui kita tidak boleh menghapuskan apa-apa kesalahan. Apa yang boleh dibuat oleh mana-mana pihak berkuasa ialah mengurangkan meminimalkan kesalahan dengan antaranya pelaksanaan penguatkuasaan undang-undang yang telah saya sebutkan tadi. Memang uh, ianya menjadi suatu kesalahan yang uh, berterusan daripada dulu. Zaman uh, yang berhormat uh, Port Dickson menjadi Timbalan Perdana Menteri dulu pun, macam juga perda saja. Okey, yang berhormat uh, Tuan, Tuan dan Pertua walau apapun keadaannya saya dari pihak kerajaan ingin mengesahkan bahawa Uh, sebenarnya tidak pernah berlaku pelanggaran terhadap catuan tebangan tahunan CTT ini. Saya ada rekod yang jelas di sini. Bagi contohnya dalam tahun 2019 CTT yang diluluskan uh, 43,299 hektar, tetapi yang diusaha hasil hanya 22,931 hektar dan maaf 10949 hektar itu untuk 2019 2020 CTT yang diluluskan lebih rendah daripada tahun sebelumnya 39354 hektar tetapi yang diusaha hasil hanya 22931 ini menunjukkan apa Yang Berhormat Tuan di Ketua menunjukkan bahawa kerajaan serius dalam memastikan segala keputusan yang dibuat itu dipatuhi oleh negeri-negeri dan the government federal government is serious about this. Jadi untuk itu uh, ya Bawamak, Tuan Ketua saya menerima baiklah cadangan daripada ketua pembangkang supaya kerajaan lebih mempunyai apa ni political will untuk menangani masalah-masalah ini tetapi ianya perlu ditangani dengan begitu tekun dengan kerjasama semua pihak sama ada pihak kerajaan, pihak pengusaha, hasil pihak kontraktor, syarikat-syarikat uh, swasta dan sebagainya. Terima kasih tuan-tuan. Okay. Soalan tambahan. Right. Soalan tambahan.